Doa lah ni. Allah. Allah. Depan depan lu pergi jalan terus, jalan terus lu. Allahu akbar. Lari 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 lari. Okey, dah keluar. Kau-kau ah, accident ah, accident. Lori langgar kereta, kepik ada orang lah kereta. 5 kilo isi Kuala Kansar, 5 kilo isi Kuala Kansar. Bawah lori tu ada kereta, kereta satu family Honda City. Bekak. 5 kilo isi Kuala Kansar, 5 kilo isi Kuala Kansar.